Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada kali ini kita akan tengok sejarah tingkatan 4, iaitu bab 4, era peralihan kuasa British di negara kita. 4.3, iaitu reaksi penduduk tempatan terhadap Malayan Union. Okey, kita tengok penentangan Raja-Raja Melayu terhadap Malayan Union. Kita tengok reaksi penentangan Raja-Raja Melayu terhadap Malayan Union adalah seperti berikut. Malayan Union merupakan bentuk penjajahan secara mutlak oleh kerajaan British. Seterusnya, Sultan Melayu kehilangan kedaulatan dan kuasa politik yang selama ini menjadi hak Raja-Raja Melayu. Raja-Raja Melayu menyuarakan bantahan dan tentangan baginda terhadap Malayan Union melalui pelbagai cara. Kita tengok cara bantahan Raja-Raja Melayu. Yang pertama iaitu membawa kes Malayan Union ke Mahkamah Tinggi England, menghantar surat bantahan ke London, menyokong Kongres Melayu, Permaisuri Perak memimpin gerakan menentang Malayan Union dan memulakan upacara pelantikan Gabenor Malayan Union. Cara bantahan Raja-Raja Melayu iaitu membawa kes Malayan Union ke Mahkamah Tinggi England, di mana pada bulan April 1946, persidangan Raja-Raja Melayu di Istana Iskandaria, Kuala Kasar telah memutuskan untuk mengemukakan bantahan melalui Mahkamah Tinggi di England. Menurut sistem perundangan British, cara McMichael mendapatkan persetujuan adalah tidak sah. Seterusnya kita tengok menghantar surat bantahan ke London. Surat bantahan diutuskan oleh Sultan Perak, Kedah dan Johor kepada George Henry Hall mendakwa baginda diperdaya oleh McMichael, memohon British memasukkan persetujuan yang ditandatangani. Seterusnya, telegram juga dikirim oleh Tunku Syed Putra Jamalul Lail untuk menyuarakan rasa tidak puas hati terhadap tindakan McMichael. Seterusnya kita tengok menyokong Kongres Melayu. Raja-Raja Melayu menyokong Kongres Melayu. Kongres diadakan untuk menunjukkan kesungguhan orang Melayu menolak Malayan Union. Seterusnya, sebanyak 15,000 diderma kepada Persatuan Melayu Selangor, menjadi tuan rumah Kongres Melayu yang pertama. Pembukaan Kongres dirasmikan oleh baginda. Perhimpunan Besar-Besaran di Padang Bandar Diraja Kuala Kangsar telah menunjukkan penentangan terhadap Malayan Union apabila ahli Parlimen British
tiba di Kuala Lumpur, Perak pada 28 Mei 1946. Tuanku Permaisuri Perak iaitu Raja Perempuan Kalsum mengetuai barisan hadapan peragaan bersama-sama dengan wanita di negeri Perak. Upacara pelantikan Gabenor Malaya Union iaitu Sir Edward Jane telah dipulaukan oleh Raja-Raja Melayu setelah perjumpaan dengan Dato' Ong Jaafar di Hotel Station. Revolusi Kongres Melayu telah dipersembahkan iaitu bersama-sama dengan rakyat telah memboikot upacara pelantikan Gabenor Malaya Union. Ribuan orang Melayu berhimpun di Hotel Station untuk melawangkan daulat tuanku. Hidup Melayu. Sidang akhbar telah diadakan. Kita tengok pula penentangan rakyat Malayan Union iaitu Akhbar Majlis telah menyiarkan berita gagasan Malayan Union untuk pengetahuan rakyat umum pada 12 Oktober 1945 sehari selepas ketibaan Max Michael. Kesedaran nasionalisme dicetuskan untuk menentang British. Kemudian kita tengok cara bantahan terhadap Malayan Union. Yang pertama iaitu melalui Akhbar Melayu. Seterusnya Cendekiawan, Persatuan Melayu, mengadakan Kongres Melayu dan yang terakhir iaitu perhimpunan secara besar-besaran. Kita tengok cara bantahan iaitu melalui Akhbar Melayu. Bantahan yang keras, mengecam dan mengutuk Malaya Union disuarakan melalui Akhbar iaitu Putusan Melayu, Majlis, Warta Negara. Orang Melayu diseru mengadakan perhimpunan besar-besaran untuk menolak gagasan Malayan Union. Cara bantahan melalui Cendekiawan. Tokoh pentadbir Melayu, pemimpin Melayu telah menggerakkan orang Melayu menentang Malayan Union dengan pelbagai strategi iaitu melalui Dato' Ong Jaafar, Dato' Nik Ahmad Kamil, Zabar Tengku Muhammad, Dato' Abdul Wahab Abdul Aziz, Wan Muhammad Yusof dan Dato' Hamzah Abdullah. Usaha British untuk terus menjajah tanah Melayu telah dibantah oleh pemimpin Melayu Johor, Dato' Abdul Rahman Muhammad Yassin. Bantahan wanita. Tokoh wanita benteng barisan hadapan telah menentang Malaya Union seperti Cikgu Zahra Abdullah, Halimatun Abdul Majid, Saliha Muhammad Ali, seterusnya Zahra Tamin, Datin Putih Mariam Ibrahim Rashid dan Hasnah Ishaq. Di Batu Pahat, ahli pertubuhan pergerakan Melayu Semenanjung Johor iaitu Cikgu Zahra Abdullah telah berucap membantah pelaksanaan Malayan Union. Menurut Cikgu Zahra Abdullah, jika apa sekalipun terjadi, kaum wanita akan turut mengembeling tenaga bersama-sama kaum lelaki bagi mendapat kembali hak-hak mereka. Bantahan Persatuan Melayu. Orang Melayu dari seluruh negara dan setiap lapisan masyarakat berjaya dihimpunkan untuk membantah Malayan Union oleh Persatuan Melayu seperti Syarikat Bekerjasama Am Saiduri, Persatuan Melayu Kedah, Perikatan Melayu Perak, Persatuan Melayu Selangor dan Persatuan Melayu Johor. Pertubuhan Melayu ditubuhkan dan diaktifkan semula sebagai tindak balas terhadap Malayan Union telah jadi penggerak menganjurkan rapat umum bagi membantah tindakan Mac Michael terhadap Raja-Raja Melayu dan bantahan terhadap gagasan Malayan Union. Bantahan di negeri Kelantan, Kedah dan Johor. Bantahan di Kelantan, ramai 10,000 orang berhimpun di Kota Baru pada 15 Disember 1945 semasa Mac Michael datang untuk mendapatkan tanda tangan Sultan. Bantahan di Kedah, di mana ribuan orang Melayu Kedah berarak di Alostar untuk menentang Melayu Union pada 19 Januari 1946 dan dianjurkan oleh Persatuan Melayu Kedah, Sepekas, Persatuan Ulama Kedah dan Persatuan Melayu Kedah. Kandungan Kertas Putih Melayu Union yang dianggap mencabul kedaulatan bangsa Melayu telah dikritik oleh Tuan Haji Husin Cik Dol, merupakan Yang di-Pertua Persatuan Melayu Kedah. Tunu Abdul Rahman iaitu Sultan Agong Seberkas. Seterusnya kita tengok bantahan di Johor di mana pada bulan Januari 1946, gerakan menentang Melayu Union dilancarkan oleh Lembaga Persatuan Melayu Johor.
disertai oleh Persatuan Melayu Johor. Ucapan menentang Melayu Union disampaikan oleh Tengku Omar Abdullah, iaitu Naib Presiden Lembaga Persatuan Melayu Johor, dan Dr. Hamzah. Pada 10 Februari 1946, Datuk Ong Jaafar telah memimpin pergerakan Melayu Semenanjung Johor berhimpun menentang Malayan Union. Ramai 20,000 orang Melayu berhimpun di Bandar Batu Pahat. Seterusnya, orang Melayu digesa bangkit bersatu menentang penjajah British. Mengadakan Kongres Melayu. Perjuangan peringkat kebangsaan di mana Zabar merupakan yang di-Pertua Persatuan Melayu Selangor telah menghubungi Datuk Ong Jaafar di Johor, Datuk Parlimen Gantang di Perak dan Tengku Abdul Rahman di Kedah untuk menganjurkan Kongres Melayu, dan sebuah badan induk ditubuhkan untuk menjadi pemangkin menentang Malayan Union. Kongres Melayu diadakan di bangunan Kelab Sultan Sulaiman di Kampung Baru, Kuala Lumpur, yang berlangsung dari 1 Mac 1946 hingga 4 Mac 1946. Wakil-wakil dari 41 buah pertubuhan Melayu menghadiri Kongres ini. Mewakili pelbagai lapisan masyarakat termasuklah tokoh politik, sosial, perniagaan dan ekonomi. Seterusnya, Kongres telah bersetuju menubuhkan United Malay National Organization, UMNO, untuk menentang Malayan Union. Pada 11 Mei 1946, Kongres Melayu diadakan di Johor Bahru. Seterusnya, UMNO ditubuhkan di Istana Johor. Tujuan penubuhan UMNO ialah untuk memajukan orang Melayu, menjadi penggerak untuk memupuk perpaduan orang Melayu di seluruh tanah Melayu. Hari lahirnya Malayan Union dianggap sebagai hari kematian oleh orang Melayu. Hari lahirnya Malayan Union dianggap sebagai hari kematian orang Melayu, di mana ribuan orang Melayu telah berhimpun memakai lilitan kain putih di songkok sebagai tanda berkabung. Bantahan secara besar-besaran telah dianjurkan semasa Ahli Parlimen British, iaitu L.D. Gammon dan David Rin William, telah buat tinjauan berkaitan dengan penentangan terhadap Malayan Union. Laporan kepada pejabat tanah jajahan dibuat oleh Gammon dan Rin William bahawa Sultan tidak menyedari akibat menandatangani perjanjian Malayan Union, di mana cadangan penubuhan Persatuan Tanah Melayu oleh Raja-Raja Melayu disokong sepenuhnya. Seterusnya, kita tengok peta ini, iaitu Alostar Kedah, di mana tebing jalan raya dari titik Bumbung 5 hingga Bandar Alostar dipenuhi 50,000 orang untuk membantah Malayan Union. Kemudian, Padang Francis Light School, Pulau Pinang, di mana terdapat sepanduk mempamerkan kebencian kepada Max Michael dan bertulis umbankan perjanjian Max Michael, laungkan hidup Melayu bergemuruh di udara. Di Ipoh Perak pula, orang ramai membawa sepanduk "Kami berkehendak naungan, bukan penaklukan. Jangan kecewakan kami" dan laungan hidup Melayu semasa perhimpunan di Pekan Ahad, Jalan Datuk Ipoh Perak. Seterusnya kita tengok di Kampung Baru Kuala Lumpur, ucapan pemimpin Melayu membantah Malayan Union menyambut kedatangan Gammon dan Rick William dalam rapat umum di Padang Kelab Sultan Sulaiman. Di Kelang Selangor pula, orang Melayu telah berhimpun di Padang dan pekarangan Istana Alam Shah untuk membantah Malayan Union. Seterusnya kita tengok di Negeri Sembilan, di jalan masuk istana, orang ramai membawa sepanduk yang tertulis "Kekalkan tahta kerajaan Raja-Raja Melayu, Mac Michael ialah imperialis". Sekian, terima kasih. Semoga video ini memberi manfaat kepada anda semua.